Assalamualaikum and good afternoon. So today, hari ni saya nak proceed pula dengan cara menjawab soalan bila mana student have to compare between plant and animal cell. Okay, so when you have to compare between plant and animal cell, bila masa awak kena bandingkan ataupun keyword soalan tu, okay, kalau comparison, okay, ini dah soalan kita consider sebagai analyze. Okay, because you have to analyze the characteristic on the plant cell comparing it to the animal cell. So dia dah masuk bahagian analyze. Okay, so comparison ni macam hierarchy in thinking lah. Okay, so comparison punya question sometimes dia boleh bagi direct. Sama ada dia akan minta differences, perbezaan, or the question can ask you to give similarities. Okay, similarities. Okay, it depending on the question. So the keywords here for you to read the question carefully. Baca soalan betul-betul. Dia nak differences ke similarities. Okay, so if the question is AC, okay, AC, okay, soalan AC, ni lagi senang nak tackle lah. Okay, so katakanlah AC tu 10 markah, 10 marks. Okay, so you can try to give 5 similarities and 5 differences. It doesn't matter. Okay, dia tak semestinya balance. Or you can give 3, 7, 3, 7, 2, 8. It depending on berapa banyak point awak dapat. Okay, so katakanlah soalan AC. Okay, you have to make a comparison between plant and animal cell. So katalah you nak bagi 5 similarities and 5 differences. Okay, so kalau you nak kena bagi 5 similarities, okay, ayat untuk buat similarities saya cadangkan awak guna ni lah, both. Okay, gunakan perkataan both. Tak apa, ayat pendek, simple je, tak payah buat ayat panjang-panjang. Okay, contoh both plant and animal cell have plasma membrane. Okay, so yang ini kalau cikgu marking, cikgu consider sebagai satu markah. Okay, because ada satu ciri yang you kata persamaan antara plant dan animal cell. Okay, what if the student buat macam ni? Both plant and animal cell have plasma membrane and nucleus. Berapa markah boleh dapat? Some student might think can get 2 marks, but actually you can only get 1 mark. So here tak boleh bagi dua ciri tu terus. Kalau macam ni awak kena buat salah satu je lah. So both plant and animal cell have nucleus. Sebab tingkat atas dah ada kan. So yang ni baru boleh dapat another 1 mark. Kalau you tulis list panjang-panjang, you hanya akan dapat 1 markah saja. Okay, alright. So be careful in giving the answer untuk similarities. Jangan buat dalam satu ayat tu semua similarities ada. Okay, buat satu-satu untuk satu karakteristik satu ayat. Both plant and animal cell have cell membrane. Both plant and animal cell have nucleus. So this you dah dapat dua markah. Okay, so kalau you nak bagi 5 similarities, cari sampai 5 lah. 5 similarities antara 5 persamaan antara plant dengan animal cell. Okay, sambung yang ketiga. Katalah both plant and animal cell have ribosomes. Okay, 3 markah. Both plant and animal cell have Golgi apparatus. Markah yang keempat. Okay, so that is how you give the answer. Okay, next, kalau you kena bagi differences. Okay, bila guna differences, perkataan yang saya suka student guna, kita guna penghubung ayat. Whereas, but, while. Okay, alright, contoh. Okay, animal cell
animal cell doesn't have cell wall, but while plant cell has cell wall. Okay, yang ini kita consider sebagai satu markah sebab satu karakteristik. Okay, you tak boleh cakap tak ada kata penghubung ni. Saya sangat galakkan dan memang inilah cara jawab yang sebenar. Kalau tu kena guna mana satu yang awak nak gunalah, but ke, whereas ke, while ke, it doesn't matter. Okay, dan satu point satu ayat lah. Okay, contoh lain, animal cells plural, animal cells have centriole, while plant cells have no centriole. Okay, atau itu markah yang kedua. Okay, then you continue sampai habis. Okay, kalau student tanya, cikgu boleh tak saya nak buat table? Okay, macam yang simple lah. Kalau dalam buku rujukan selalu kita pakai table kan. Kita nak buat similarities and differences. Lagi nampak, lagi cantik lah. Lagi kemas kan, lagi teratur. Boleh pakai table. Okay, you can answer in the table, but you tak boleh buat ayat pendek. Okay, sekejap saya padam dulu. Okay, you tak boleh buat ayat pendek. Contoh okay, you tak boleh buat dia macam ni. Okay, contoh. Ni plant cell. Okay, so kat sini ada karakteristik. You letak karakter. Sekejap. Plant cell. Saya bagi ruang luas sikit lah. Saya tak suka ruang yang kecil. Okay, so katalah you nak buat sini plant cell. Yang ini karakteristik. Kat sini animal cell. Okay, you nak compare kan? Okay. So, you tak boleh lah buat macam ni. Cell wall. No cell wall. Tak boleh buat ayat pendek macam ni Tak boleh buat ayat macam ni. Kata you nak buat table kan? You nak buat table macam ni. Cell wall, no cell wall. Lepas tu kata vacuole, small vacuole. Tak boleh buat macam ni kalau you buat macam ni, kita consider sebagai salah lah. Tak ada markah langsung. Okay, cara yang terbaik awak nak buat table, boleh. Tak ada masalah. Boleh buat table. Tapi kena buat ayat. Okay, kena buat ayat jugalah. Plant cell have cell wall. Contohnya kat sini awak nak buat pasal cell wall lah. Karakteristik yang awak nak discuss adalah cell wall. Animal cell doesn't have cell wall. Okay. Ataupun kalau student nak buat pendek kan, dia yang ini cara yang terbaik lah. You tak boleh buat present, no present. Macam tu. Contohnya kalau kat sini kan, you tambah. Yang ni dah dapat dah satu markah. Dia satu garisan ni, satu karakteristik ni, kita consider sebagai satu markah. Okay. Katalah lepas tu bawah ni dia buat macam ni pula. Chloroplast. Dia dah malas nak tulis ayat, dia tulis macam ni je. Present, absent. Okay, ada tak ada. Plant cell present chloroplast, animal cell absent. So yang ini kita consider sebagai salah lah, tak ada markah, zero mark kat sini. Garisan yang ni kira untuk ciri chloroplast ni dia tak dapat markah. Melainkan student tu buat plant cells have chloroplast, while animal cells have no chloroplast. Kalau macam dia ubah ayat kat sini ni, boleh lah kalau dia buat ayat kat sini. Dia tak buat present dengan absent ni, tapi dia tulis dia buat macam ni, have chloroplast, doesn't have chloroplast. Okay, pun boleh macam ni baru boleh dapat satu markah.
Eh